Eh, Maria. Ha, mesti dah ada boyfriend kan? Badan dia naik ke? Nak anti-jan dan graduate. Dah jadi doktor. Ni, dah habis belajar ni. Nak sambung lagi ke? Atau nak kahwin terus? Badan naik ke? Selamat Hari Raya. Selesai dah Ramadan. Annoyingnya makcik-makcik tu. Banyak sangat soalan. Nantilah. Maria, tolong mak goreng ayam. Boosted. Terima kasih Abang Bob. Sama-sama. Duit raya dah ada. Boyfriend raya tak ada ke? Boyfriend? Belum lagi lah nanti. Belum official lagi. Selesai dah raya pertama. Raya kedua apa kurangnya? Takkan dah puas beraya kot.